Sementara itu, di Ipoh, dua orang doktor didenda RM10,000 selepas mengaku bersalah di Mahkamah Seksyen Ipoh atas pertuduhan pemalsuan dokumen, iaitu borang permohonan lesen vokasional JPJL 83 tahun lalu. Hakim S. Indra Nehru menjatuhkan hukuman tersebut dalam satu prosiding yang diadakan secara tertutup. Tertuduh Pua Chi Tuang, 62 tahun, dan Fong Hun Pin alias Pung Hun Pin, 68 tahun, mengaku bersalah selepas didakwa melakukan kesalahan di bawah Seksyen 465 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 2 tahun atau denda. Mengikut pertuduhan, Chia Tuang didakwa melakukan kesalahan tersebut di Klinik Pua Nombor 98 Jalan Takong Gerik, telah memalsukan borang permohonan lesen vokasional JPJL 8 milik Muhammad Firdaus Azizan, 33 tahun. Manakala Hun Pin didakwa melakukan perbuatan tersebut di Klinik Simi, Kampung Simi, dengan membuat pengesahan terhadap pemohon Estibar, 36 tahun. Kedua-dua tertuduh didakwa melakukan kesalahan tersebut pada 7 Mac 2013.